Hai, saya Boy dari Takao Racing. Hari ini ada customer nak cari sport rim motosikal. So, kali ini saya akan recommend customer jenama sport rim Takasago XL. Kenapa saya recommend customer sport rim XL? Sebab sport rim XL ni kualiti memang padu dan pasang pun senang just PMP. Sport rim XL ni siap datang dengan bearing, tak perlu cari special bearing lagi. Sebelum tular kilang, pihak Takasago XL membuat QC dan testing mengikut style Japan. Yang paling penting ialah sport rim ni tak mahal, harga mampu milik untuk semua. So, saya harap video ni dapat membantu korang cari sport rim idaman.